Baik, bersama kami di Malaysia hari ini dan baru saja dipaparkan berkaitan dengan perkongsian beberapa bekas pesakit pengalaman dan juga mungkin rakan mereka yang berdekatan untuk berhadapan dengan COVID-19 ini dan apa kesan jangka panjang selepas disahkan sembuh dan pulih daripada jangkitan ini. Untuk itu, kita ingin berbicara mengenai perkara ini sebagai pemahaman dengan lebih lanjut juga persediaan kepada mereka, apatah lagi sekarang kes uh, jangkitan semakin tinggi dari hari ke hari. Untuk itu kita ingin bersama dengan Datuk Dr. Suresh Kumar Cidan Baram, Ketua Jabatan Perubatan dan Pakar Perunding Kanan Hospital Sungai Buloh bersama dengan saya di panggilan video. Selamat pagi, Dok uh, Datuk. Selamat pagi. Ya, apa khabar? Uh, baik. Hmm, terima kasihkan sudi bersama kami. Mungkin sebagai permulaannya Datuk boleh kongsikan berkaitan dengan uh, topik yang kita bawakan berkaitan uh, isu kesan jangka panjang terhadap imuniti badan uh, bekas pesakit COVID-19 ini. Apa apa realiti sebenarnya Datuk? Silakan. Uh, uh, bekas pesakit a uh, COVID-19 biasanya mengadu simptom-simptom um, seperti -simptom susah nafas, letih, sakit dada dan batuk uh, hmm. uh, and um Uh, simptom yang berterusan uh, biasanya dilihat pada pesakit yang telah mengalami jangkitan COVID yang serius mm -hmm. uh, pesakit yang telah dimasukkan ke hospital untuk tempoh masa yang panjang akan ambil masa yang lebih lama untuk pulih daripada simptom-simptom seperti ini yeah. tetapi juga uh, pesakit dengan zing, uh, jangkitan COVID uh, yang ringan yang melalui simptom yang berlanjutan juga contoh mm -hmm. saya bagi contoh satu kajian di Itali, 83 pesakit-pesakit dengan COVID, jangkitan uh, jangkitan COVID yang serius mengalami simptom-simptom uh, seperti ini. Yeah. Tetapi um, satu lagi kajian di Switzerland uh, dengan pesakit-pesakit yang dapat COVID uh, 19 yang ringan, mm -hmm. 32% dapat simptom-simptom uh, uh, seperti ini selama 6 minggu hingga 2 bulan. Mhm. Mm uh, Datuk melihat kepada contoh-contoh diberikan uh, kalau di Malaysia keadaannya kenapa uh, ada respon ataupun kesan-kesan yang berbeza kepada bekas-bekas pesakit ataupun pihak COVID-19 ni Datuk? fikir bergantung pada berapa serius dia mereka punya COVID semasa masuk dalam hospital. Mm -hmm. so, for example uh, bila bila di Sungai Buloh juga uh, jabatan rehabilitasi akan akan menghambil pesakit, menghambil pesakit yang telah mengalami jangkitan COVID yang serius saja, Dan yeah. bila kita, kita menghubungi mereka Mereka 81% cakap dia rasa keletihan mm -hmm. 16% cakap susah tidur mm -hmm. 11% cakap ada batuk Dan 4.2% cakap ada rasa anxiety, pergelisan yeah. uh, Itu yang mereka cakap Memang berbeza banding dengan beberapa serius uh, COVID-19 Masa dia masuk hospital Ya, Datuk melihat kepada kesan ini bagaimana sebenarnya untuk meningkatkan tahap imuniti mereka atau adakah mereka akan mengalami kesan ini selama-lamanya? Mungkin ada cara untuk sembuh Datuk? Ah, uh, so uh, kita tak pasti uh, apa sebab simptom-simptom ini berlaku. Mhm. Uh -huh. uh, adakah ini sebab kesan virus? Adakah sebab kesan rawatan diberi atau Kesan imun sistem kita sendiri. Kita tak pasti lagi. Kita masih lagi buat kajian. Tapi yeah. biasanya simptom-simptom ni akan hilang dalam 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 dua atau tiga bulan. Hmm. Datuk, adakah perkara ini ataupun uh, simptom ini uh, kesan jangka panjang ini perlu uh, menjadi satu kerisauan kepada mereka yang baru pulih daripada COVID-19 ini? Uh, takkan ni takkan ni So, saya pernah nasihat ialah, you know, Selepas sembuh daripada COVID-19 uh, Take it easy mm -hmm. Jangan uh, jangan bergesa-gesa untuk kembali kepada kerja harian anda uh, uh, Anda mungkin mengalami masalah bernafasan ketika berjalan pantas Atau menaiki tangga Tapi masalah ini akan hilang sedikit demi sedikit And, uh, Tetapi jika simptom-simptom ini menjadi lebih, lebih teruk yeah. uh, Semakin hari pergi jumpa doktor anda Tapi biasanya akan hilang dalam 2 atau 3 bulan Be yeah. patient yang hmm. telah nasihat kepada mereka. Ya, Datuk melihat kepada nasihat-nasihat uh, dan juga panduan-panduan ini. Uh, sebagai mungkin ada bekas pesakit yang bersama kita di MSI pada pagi ini. Uh, di mana rujukan yang yang terbaik untuk mereka dapatkan berkenaan dengan info-info berkaitan dengan uh, kesan pasca COVID-19 ini Datuk? Tu so, uh, uh, sekarang kita peringati ha ialah sebab kita masih lagi bela uh, belajar tentang kesan-kesan uh, COVID-19. Uh -huh. Kita diuna nasihat ialah pergi jumpa doktor yang rawat Covid-19 anda mm -hmm. atau pergi atau um, pergi ke klinik kesihatan berhampiran. Dan so kita akan bagi nasihat tentang uh, tentang macam uh, uh, mana nak menyanad uh, simptom-simptom. Ya, Datuk uh, juga turut paparkan berkaitan dengan beberapa infografik yang lah tentang uh, kesan jangka panjang ini. Sekarang dengan kes harian yang semakin mencecah Uh, 7,000 kes setiap hari uh, dan juga cabaran untuk uh, menyembuhkan pesakit ini ataupun menunggu mereka waktu untuk virus ini uh, semakin tidak aktif. Apa pesanan yang juga boleh diberikan kepada rakyat Malaysia untuk sekurang-kurangnya uh, meneruskan kawalan kendiri dan juga menjadi antara ataupun membantu kita untuk mengurangkan kes COVID-19 ini, Datuk? silakan. I mean, uh, I know what, what I say is very boring tapi paling berkesan ialah melendengi diri daripada jangkitan COVID. Yeah. You know, elakkan 3C, crowded places, confined places, close conversation. Amalkan 3W, wash, wear mask, warn. I mean, ini yang ini yang penting sekali kalau kita boleh um, uh, uh, jauh daripada COVID, jangkitan COVID-19 dan of course tak kena kesan sampingan yang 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 berlanjutan. Ter ya, yeah. Datuk terima kasih banyak-banyak kerana sudi semua kami. Thank you. Selamat bertugas kita ucapkan kepada Datuk Dr. Suresh Kumar Cidan Baram, Ketua Jabatan Perubatan dan Pakar Perunding Kanan Hospital Sungai Buloh. Terima kasih kita ucapkan juga di atas pencerahan berkaitan dengan kesan jangka panjang terhadap imuniti badan. Okay.